Okey. Ini rainbow spray. Ubat kuat untuk lelaki yang nak tahan lama. Kepada lelaki kat luar sana yang nak merasa nikmat, yang nak merasa mendayung sehingga sejam, sejam lebih, wajib tengok video ni. Cara guna mudah saja. Spray saja. Anggap ini bahagian senjata anda. Ada spray saja 3-4 kali. Kemudian anda sapu rata. Dia akan kering 3-5 minit. Terus boleh on game. Terus boleh bersama pasangan. Okey. Rainbow spray ni lulus KKM. Dijamin selamat. Jangan risau. Okey. Cepat klik link WhatsApp ke atas tu atau komen kat bawah ni. Nanti saya akan bagi testimoni, saya akan bagi harga diskaun serta free postage untuk anda. Okey, cepat-cepat ya.